Recording 好嘞。Recording 好嘞。对吧？哪个在聊？Dama. Dama lang po ba? Aku cindu ah. Ba ah, sih sih sih, cahang rumah. Hmm. Tutu bisi. Rumah orang tuh gue, di kelama. Amna. Amna. Di di laman lama sih. Lekas sana tuh cara kas. Usaha ni sih hebat. Baik ini. Hei, tuh tuh nukah. Oh, tuh tuh nukah. Hal ni malah ya malah.
压了。找土龟呢？哎，土成功了。哎，没力了。Boy， 这呢是压了呢。哇，他发球，压了哪里？被吓塌了，兄弟们。吓塌了，没办法，吓塌了，没办法。还有力了，哥。Minimalas. Yeah, do you?Nah ini kau nak kelau, kau ini kau nak kelau sim kau ya, kau ini mar em tinggi juga. Ini mar em chill ni, dia sim ni sim ni. Ini kau nak leh. Yes. Belum dia kau sih. Hei hi lah leh nung. Hai pol leh cakap leh lang, leh ni hong.Very cool. Ah, mana nak tu? Lock up ke dalam ya? Zik. Sanjang dan apa?Okay, tare. Kau ramu ngai kau. Kamu ni, lampau tu, siapa?
哎，拿起皮来，你说，是拿起皮那东西。 Kemarin kerja. Ram ya kan. Nusunak arah pergi yang lo. Ini kum tu kau ni malam ni. Baik pun malam ni. Siapa malam? Nih. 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 Ini ada asyik beli yang ni. Ini tak ni yang ni. Si cantuk pak. Nah, antuk kamu ya, nuri. Dah nongak kalau kan tuh sa. Ah, ni mohon nongkam lah. Nongkam lah ni bisa awak. Ah, ah. Tahun mana? Ngah tahun ni uri. As Yui ki tang ni mohon lak lak om bisho. Tuh lah ya, atau cang mak awak orang. Nak ngom mau, ngah cung leh, kayu so tang mau. Kalau nong ada kon ni. Kalau mung jatuh, ada yang hutan leh tu. Aku ni hanggap kau cai. Oh, kau ni hanggap kau cai lah, betul yang ni. Ayuh, kau ya, kau ya, kau ya. Kau ni mana ada besar.
아니 저 똥랑 아니 똥좀 먹여야 돼. 아, 몽크라 땅으로 스노릴라. 가오. 에, 시대만 밥이 그래. 시대만 파. 파, 돼. 아, 하이, 하이, 또 돌리고. 에, 파, 그래. 파, 그래. 놀고 싶어 왔다. 네, 받아요. 받아요, 배. 내일라. 연필 좀 따오, 배. 몰라, 내일 연필 몰라. 아이 기타 손에 자고 자 들리네. 거래 기타 손에 올 자오야. 하. 거래 기타 손에 올 자오. 왜? 록도 그러고. 록도 그러네. 신고는 가 그래. 신고래. 응. 꼭 그런 상을 내가 빨래. 신고는 가 그래. 아, 그거 씻는데 또 사는 거. 씻는다네. 맨 통 넣거든. 응. 그런 상을 가 빨래. 워낙 가볍었네. 많이 남은 거잖아. 나 블록은 블록. 야. 틀리네. 이거 뭐. 이거 뭐. 이거 뭐. 이거 뭐. 이거 뭐. 이거 뭐. 이거 Oh, ha! Oh, ha! Oh, ha! Oh, ha! Oh, ha! Oh, ha!
Bye.